lucu, nak tahu bang lucu, lucu gak rata kan? Yang di pora atau nak harus klik lumi ya yuk. Bang kabar lu balik dari mampu nak ngaruh, gak kemanis. Ya kena kan. Gendelia, merata anu loh, kan karuan atau bu.
Yeah.
Kelah diwale. Yo, hotelo. Yo, hotelo. Yo, hotelo. Yo, hotelo. Yo, hotelo. Yo.